Kejut. Enggak ada lah lagi itu. Cek sih lah. Dengar ibu jari. Depan. Mak, depan ni, Mak. Mak, taklah ke depan ke. Bagi makan. Mak. Dah. Bagi dia tengah ambil. Ah, ikan gigit. Terkejut. Ada. Cik bagi. Dia tengah ambil. Mak ambil. Banyak geli. Geli. Alah, geli pula. Mak, tak tahan. Mak. Mak. Bagi sini kita. Ya. Aku nak takut. Aku. Ya ni tak apa. Dan tak macam sini. Woi kau. Dapat. Pegang. Nak buka makanan sekejap. Itu terasa di... Ada gigit. Masuk dalam sikit je. Gumpul kat sini, masuk sana. Tak gigit kaki.